cerita bagaimana Bani Quraizah melanggar perjanjian lepas pada perang Khandaq Nabi balik ke rumah Nabi balik ke rumah untuk ingat ke habis tu tiba-tiba malaikat Jibril tegur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahai Rasulullah mu para malaikat bersama lagi nak perang kenapa dia tu Bani Quraizah Bani Quraizah di saat umat Islam terkepung dan peperangan Khandaq peperangan hebat terkepung seolah kepungan yang sangat besar umat Islam pun takut hak masuk duduk dalam perang orang Islam sahabat nabi pun berasa wa tazunnu nabillahi zununa. apa ni orang orang beriman tengok balawatil qulubul hanajir hati wasul ka teko Kenali tengok musuh begitu dahsyat siapa orang munafik bercakap orang munafik viral dan uh, orang panggil cocok akan kalah raid ni angkat kalah orang Islam buat tegung kepungan di saat itu sepatutnya dalam perjanjian pokok, pokok Yahudi dia kena bertahan dia sebagai warga Madinah orang Marisiah Madinah tiba-tiba Bani Qurayza lah yang buat kacau maka Allah Taala ajar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melalui Jibril giyak pada Nabi jangan biarkan orang yang melanggar perjanjian kamu mereka kena hukum maka Nabi segera uh, gi uh, kepada Bani Qurayzah timbullah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Benda tu berlaku tengah hari. Jibril royak kepada Nabi waktu tengah hari. Nabi kata, "La tusalliyan al-asra illa bani Quraizah." Jangan kamu kerja Bani Quraizah. Jangan jangan sembahyang asar melainkan siapa sana. Dan berlaku lah sahabat Nabi tengah jalan masuk waktu asar ada sembahyang dan ada siapa tak ada semayah Siapa-siapa insya. Situ ada perbahasan uh, hukum fiqh situlah siapa sini dan hadis ini menjadi landasan kepada Buah Nas Al-Quran Nas Nabi yang keluar, rakyat Nabi ini Menjadi adu khilaf Sahabat Nabi berkhilaf dan dua-dua Sahabatnya isytihak Soalnya satu kumpulan yang pergi semaya asal Siapa abang ni kuraizah Walaupun isya, barulah semaya asal Benar juga Menempati kehendak Nabi Kamu selesa asal-asal Nayaknya segera Bagi sahabat yang semaya asal, betul juga Dia mentakwilkan Nas ini mentakwilkan kehendak Rasulullah takwilannya, terjemahannya, tafsirannya ialah Rasulullah nak suruh segera. Dan kita segera semaya dulu asal. Dan di situ menunjukkan kepentingan asa. Asa ni disebut sebagai wusta, salatul wusta yang tidak boleh ditinggalkan begitu. Maka besar juga kedudukan sahabat yang berijtihad semaya asa. Walaupun Nabi kata tak semaya asa lagi melainkan Bani Quraizah. Ini um, hujah-hujah uh, yang disebut. Baik. Pengumpulan Bani Quraizah. Kita ambil sedikit cerita. Rasulullah terus lantik Ali bin Abi Talib. Dan Ibnu Umi Maktum duduk di Madinah. Jadi itu dan juga jaga Madinah. Dan Rasulullah kejar Bani Quraizah ni kepung selama 20 mal 25 malam. Semasa kepung Bani Quraizah ini berjaya kepungan ini sangat berjaya dan Nabi memberi pilihan kepada pokok-pokok -pok Yahudi Bani Qurayzah sehingga mereka mereka berjaya dibunuh yang dibunuh. Di antara keputusan yang berlaku nya Bani Qurayzah akhirnya menyerah kepada hukuman Rasulullah. Di kalangan mereka akhir sekali serah kepada hukuman Rasulullah. Maknanya serah diri dah tak leh nak apa-apa lapar kebuluran dan kalah dah. Akhir sekali kaum Aus minta Rasulullah untuk buat satu perhitungan sebab Bani Quraizah ni suku yang bertahaluh dengan Bani buat kaum Aus. Maka Nabi kata tak apa. Ketua di kaum Aus Nabi lantik iaitu Sa'ad bin Mu'az untuk menjadi hakim. Nabi ni ketua dah ketua negara. Tak tepi buat keputusan nak mahkamahkan kesalahan puak-puak Bani Quraizah ini Nabi lantik orang berasing dan nabi cenderung untuk lantik orang yang mewakili satu kumpulan arab iaitu kumpulan aus yang pernah tahluk bersama dengan puak uh, Bani Qurayza. Jadi nabi serah kepada Sa'ad bin Mu'ammas Mu waktu itu. Jadi caralah goge goge baca gapo kesalahan uh, Bani Qurayza. Pertama perjanjian yang telah ditandatangani. Perjanjian ni kena gini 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 Bani Qurayza ni wakena. Akhir sekali maka hakim ni Sa'ad bin Mu'ammas waktu itu. Bani Quraizah kaum lelaki kena bunuh. Orang tino kanak-kanak jadi tawanan. Harta kena bahagikan ghanimah. Dan Rasulullah mengesahkan. Nabi kata, sesungguhnya engkau telah menghukum. Qad hakamta bima bi hukmillah min fawqi sab'a samawat. Nabi suka keputusan Sa'ab bin Mu'az. Sa'ab bin Mu'az keputusan kamu ni Allah Taala wi ilham kepada kamu. Ini keputusan yang betul, ini ke, ini ke, ke, inilah hukuman Allah kepada pokok-pokok Yahudi yang mengkhianati dan hukuman ini mari pada tujuh lapis langit. Mana hukuman yang tepat yang telah dibuat oleh Muas uh, Sayyidina Sa'abi Muas. Jadi semua lelaki bunuh jumlah yang dibunuh jumlah berapa orang yang kena bunuh Bani Qurayzah 900 hingga 700 orang. Jumlah yang besar. Hanya seorang wanita yang dibunuh Terpaksa bunuh kerana dia membunuh seorang sahabat Dan berapa orang yang Islam Sebelum penyerahan terselamat daripada Kalau masa mana masuk Islam Dia berasa dia nak kalah dia masuk Islam Kita terima masuk Islam Seorang yang bernama Amr bin Su'ada Lari di kerana beliau tidak terlibat dalam pengkhianatan Ada seorang yang tak terlibat dengan pengkhianatan Dia lari awal-awal lagi Jadi Pembunuhan Bani Qurazah inilah yang dimaksudkan sebab itulah ulama dalam ijtihad dalam memahami surah al isra masa depan bani israil wa ila bani israil la tufsiduna fil ardi kejahatan yang Allah taala tulis yang dilakukan oleh bani israil yahudi ini dua kali dan kali pertama kali kedua ba'asna alaikum iba fa idza jaa wa'du ulahuma ba'asna alaikum semasa puak-puak yahudi ni buat kejahatan kali pertama lagi Allah Ta'ala utuskan Ibadan lana uli baksin Hamba-hamba kami Yang mempunyai Kekuatan dan kebengisan Boleh bertindak membunuh mereka Sebahagian besar ulama Termasuklah Syekh Mutawalli Asyarawi Dr. Salah Abdul Fatah Al-Khadidi um, Imam uh, apa ni, Ahli Tafsir Abang ini yang baru mati Covid baru ni di Jordan dia sebut ibadul lana ini ialah Sahabat-sahabat Nabi Sebab Bangsa etnik Yahudi ni Hampir pun putus Pupus dibunuh Jumlah yang besar 600-700 orang yang dibunuh Tak ada dah Tinggal sakit baki yang masuk Islam je nah, Ini cerita Yahudi ni Dia kena bantai sok mok Kena bantai Kena bunuh Zaman Hitler pun Dibunuh Zaman Nabi pun Satu jumlah besar